Okay, thank you, Pete. Pegang kuat tu tau. Okay, boleh. Pegang kuat tu tau, jangan jatuh. Okay, thank you. Okay. Terima kasih. Nanti jatuh tak boleh ambil. Tahu, tahu. Pegang macam ni, tangan no shot. Okay, tahu. Okay. Ya, Pak. Okay. Okay. Kau beri ya? Thank you. Allahu Akbar. Go. Yeah. Okay. Stop. Okay, thank you. Stop tarik belakang ke? Bye. Belum. Aisha. Saya tengok timing dari berapa minit. Dalam 10 minit buat ni. Point ni yang kita kata lain daripada kabel car ni satu roller coaster ni daya tarikan lah pada pengalaman kita kan yang berharga lah valuable. Thank you.
Maksudlah dia kata kalau tak naik ni, tak dapat gambar air terjun. Ada pun kita tahu dia akan tarik tali kabel tu, kabel akan tarik. Lepas break. Please secure all personal items while riding the coaster into the pack. Ending sana, saya tujuan. Oh ya, tujuan atas ya.